Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <gif |ne|> Alhamdulillah rabbiyal 'alamin wasalatu wassalamu ala syafa'i anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain. Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman semua. Ini adalah ulangan hukum-hukum tajwid supaya sahabat-sahabat dapat mengahlikan diri sebagai orang yang dapat menguasai hukum-hukum tajwid bila membaca Al-Quran. Kali ini kita akan berada dalam siri yang ketiga yang berkaitan dengan hukum mad lazim kalimi musaqqal dan mad lazim kalimi mukhaffaf. Untuk itu sila tumpukan perhatian sahabat-sahabat semua di papan putih belakang saya dan jangan lupa untuk subscribe eh? dan juga jangan lupa like eh? bila kita belajar tu harga hargailah sesuatu yang kita boleh itu dengan menyukai like dia dan juga subscribe supaya kita dapat meneruskan iaitu siri-siri yang pertama akan sampai pada kita insyaAllah Biar untuk itu saya perhatikan di sini kita mulai dengan auzubillah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Sebelum ini kita tahu hukum mat. Tetapi hukum mat ini akan berpecah. Itu dipanggil cabangan-cabangan huruf hukuman. Eh, hukum mat. Itu mat far'i, cabangan-cabangan hukum mat eh. Itu far'i itu maksudnya cabangan. Apabila huruf mat alif waw dan ya Ya, kali ini dia bertemu dengan bukan bertemu dengan Hamzah tapi dia bertemu dengan huruf yang bertashdik. Pada huruf selepas huruf mat tu ada huruf tashdik. Masalah perhatikan di sini. Selepas huruf mat ada huruf yang bertashdik. Selepas huruf mat ada huruf yang bertashdik. Selepas huruf mat ada huruf yang Ya. Iaitu dalam satu kalimah dia berlaku. Ha, ini dalam satu kalimah. Ini kalimah al dhalin dan kini su kalimah al-haqah. Eh. Ya, jadi perhatikan mewujudkan hukum apa nama hukumnya mad lazim kalimi tha, eh urut urusah mutsaqal jadi saya buat sini mlkmq ya itu ada nombor 6 sana menunjukkan dia dibaca 6 harakat ketika wakaf dan juga wasal itu penjelasan tentang hukum mad lazim kalimi mutsaqal baik kita perhatikan contoh apa yang dikatakan katakan huruf mat, alif, waw dan ya. Zain semua huruf alif lah. Tak ada waw, tak ada ya, tak apa. Sama juga kalau huruf waw. Lepas itu terdapat huruf yang bertasdik. Maka hendaklah kita baca mengikutnya. Baik, apa perlu kita baca? Kena baca enam harakan. Di mana kita nak panjangkan enam harakan tu? Kita ambil yang pertama, contoh pertama. <tuh> Walau kita idram samsikan pada huruf dot. Dan kemudian huruf dot kita baca dot alif dengan alif. Dhan dan dibaca enam harakat baru kita tasydidkan pada huruf lam. Walau Baik kita boleh baca lin tu dua, empat atau enam harakat dengan ma'rif Ma sukun tetapi ni tetap kita baca enam harakat tak boleh kurang. Contoh kedua perhatikan sini. Waw dia yeah. waw baris lah sana. Waw baris alif was. Wow. Terus kita tasydidkan iaitu idghamkan kepada huruf apa huruf apa dia huruf al uh, sad yang bertasydid kita uh, apa idghamkan dulu surat alif sa bagi kita baca dulu sa iaitu buka mulut daripada surat tu belakang sana angkat panggil lidah dulu sa fat ha, nampak maknanya kita panjang sampai enam akad baru kita tasdikkan pada huruf fa itu right? masukkan pada huruf fa sof, terus bibir kita pada gigi kaca batal baru sebut fa wasaf wasaf dan sini sama juga huruf mat bertemu dengan huruf bertasdik al ha -pah. Baik. Sini tak boleh panjang lah. Tak boleh macam lin. Sini boleh baca eh, mak asli, makri sukun. Sini pun boleh baca makri sukun kerana ada huruf mat. Sini ada huruf ya. Sini ada huruf mat alif. Sini tak ada. Khaf terus pada huruf ta marbutah. Sukunkan huruf ta marbutah. Buang balik huruf ta tu. Jadikan hodam saja. sahaja. Al-ha pah ha pah. Eh? Okey. Jadi itulah dia bacaan tentang hukum apa dia? mat lazim kalimi musakal Baik, kita pergi kepada hukum yang kedua. Hari ini kita boleh cerita tentang dua hukum dalam siri ketiga ni. Perhatikan iaitu papan putih berikutnya. <tuh> Baik, macam mana berlaku? Kali ini berlaku macam mana? Tadi kita cerita tentang mat lazim kalimi musakal kerana dia bertemu dengan huruf bertajdid. Kali ini cuba perhatikan. A'udzubillah minasyaitan rajim Bismillahirrahmanirrahim Mat far'i yang keempat Iaitu huruf mat Alif waw dan ya tadi eh, Saya dah sebut yang, yang pertama tadi Bertemu huruf bertanda sukun Makna ada huruf bertanda sukun Huruf lam di sini Huruf lam juga di sini Makna kita perhatikan bahawa alif Huruf mat itu tu Huruf mat huruf alif itu Bertemu dengan huruf lam yang ada tanda sukun Ha? Baik, <coughs> maknanya itu asli dia tanda sukun dia. Huruf bertanda sukun dalam satu kalimah juga. Itu sebab dia panggil kalimi. Eh, kalimi ni, perhatikan dah, sebuah star tu. Oh kalimah maknanya kalimi ni dalam satu kalimah. Eh, dan muhafaf itu apa maksudnya? Iaitu muhafaf itu bertemu huruf sukun yang huruf yang ada bertanda sukun eh. jadi maknanya wujudlah hukum mad lazim kalimi mukhaffaf saya selalu guna MLKMF. f dan hujung tu enam sama juga dia macam mad lazim kalimi musakal tadi dia tak boleh tidak dibaca enam harakat malangnya dia hanya terdapat bukan malang eh dan, untungnya dia terdapat pada dua ayat saja ayat yang ke-51, ayat dan 91 dalam surah 10, 10, surah Yunus eh kita dah lepas dah. Kita sekarang sedang berbincang hukum tajwid dan surah Yunus tapi ayat 51 dan 91, 91 aja belum. Nanti kita akan jumpa eh. Sekarang kita baru ayat lah, tadi kita baca ayat yang ke iaitu 82 dan 83 eh mana kita akan jumpa ayat 91 nanti. Akan oh, kita akan jumpa hukum ini eh dalam surah Yunus. Baik, contoh yang pertama kita pergi kepada sini. Hamzah baris alif ada huruf alif maknanya huruf alif tu huruf mad. Dia bertemu dengan lam yang ada tanda sukun dalam satu kalimah ni. Yang kedua pun ya eh, contoh yang kedua ayat yang ke-91 pun sama juga. Eh? Dia bertemu huruf mat bertemu dengan huruf yang suku, ada tanda sukun tu dalam satu kalimah. Sebab itu dinamakan mad lazim kadimi dalam satu kalimah iaitu bertemu dengan huruf yang ada sukun ada tanda sukun mukhaffaf eh? maka bacaannya enam harakat eh? dan hanya wujud mad lazim kalimi mukhaffaf ini eh? iaitu dia wujud dalam mana dia wujud hanya dalam ayat yang ke-51 dan 91 surah 10 surah Yunus eh? dalam juzuk yang ke-11. <coughs> Baik, Contohnya saya bacakan. Macam mana nak baca dia? Iaitu apa maksud dia muqafah Iaitu um, tidak memberatkan untuk membacanya kerana kita tidak perlu mengidramkan pada lam tu. Kita cuma matikan pada lam. Macam hmm. Izzah Kamari ya. Eh? Sebab itu Hamzah ni tak ada sukun ni. Eh? Iaitu tapi ni yang berhormat bukan Hamzah wasal. Eh? Walau macam mana pun kita baca Al-Ana uh, uh, eh? Al-Ana Mana mati pada lam yang sukun Ada tanda sukun Mesti mati pada dia ha, Macam bacaan Izzah Kamari ha, Tapi ini tidak ni hukumnya Dah ada hukum dia sendiri Bukan Izzah Kamari eh? Hukumnya ialah Mak Lazim Kalimi Muqafaf Jadi itulah dia Jadi kita bacakan al uh, Al-Qur'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Ayat 91 Ayat 91 sama juga bacaannya sama. Al-Qur'ana wa qad asaita qabalu wa kunta minal mufsidin. Azim. Jadi itulah dia berkaitan dengan dua hukum. Pertama tadi hukum apa dia? Mat lazim kalimi musaqal dibaca enam harakat. Mat lazim kalimi mukhafaf juga dibaca dengan enam harakat. Dan dia berlaku dalam satu kalimah. Eh, satu kalimah. Saya tunjuk satu kalimah. Okay? Dan saya sudahi dengan wabilah hitafiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi.